For the last three decades, Knowledge Center at Bursa has offered technology, resources, services, space, and a sense of community. Since 1985, 14,000 titles have been collected with care and attention to high financial literacy standards. In collaboration with a global community of institutions, we ensure access to the world's diverse intellectual and cultural economic heritage, as well as fast online services for connectivity to the financial world. Music Serving the Bursa Malaysia community and beyond. Knowledge Center at Bursa empowers you in your trading and investment analysis research. Financial information at my fingertips. Visit Knowledge Center at Bursa, Malaysia today for the collections, for the services, for the sense of community. Anda telah mengalami kerugian hmm. dalam pelaburan anda. Anda berpendapat bahawa pihak yang bertanggungjawab adalah pihak bank, broker, syarikat pengurusan dana, syarikat pengurusan amanah saham, pembekal atau pengedar PRS, ataupun ejen atau wakil mereka. Anda memerlukan bantuan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Ke manakah anda akan pergi? Sidrax sedia untuk membantu anda. Terlebih dahulu, anda perlu mengemukakan aduan kepada syarikat yang menjual atau menawarkan amanah saham, saham, derivatif atau mana-mana produk atau perkhidmatan pasaran modal. Tetapi anda tidak berpuas hati dengan jawapan mereka. Anda mempunyai 180 hari dari tarikh jawapan bertulis mereka untuk datang kepada Citrack. Atau sekiranya tiada sebarang jawapan bertulis diberikan 90 hari selepas tarikh aduan anda anda boleh datang terus ke Sidrek. Terlebih dahulu, Sidrek akan mengenal pasti kelayakan tuntutan anda. Sebagai contoh, adakah ianya dalam hak tuntutan Sidrek? Adakah tuntutan tersebut terhadap ahli Sidrek? Dan sebagainya. Setelah mengesahkan kelayakan tuntutan anda, kami akan memulakan proses penyelesaian pertikaian. Segala maklumat dalam proses ini adalah sulit. Kami akan menjemput anda dan ahli sidrek terlibat untuk duduk bersama dan memulakan perbincangan. Maklumat dan dokumen-dokumen akan diminta daripada kedua-dua pihak. Peguam tidak akan dibenarkan dalam proses ini untuk memastikan supaya perbincangan-perbincangan adalah bersifat tidak formal. Pengantara-pengantara kami adalah adil, saksama dan akan mendengar kedua-dua belah pihak dalam usaha untuk menyelesaikan pertikaian tersebut dua keberhasilan yang mungkin pada peringkat ini. Sama ada anda dan ahli Sidrek mencapai satu penyelesaian. Satu perjanjian akan ditandatangani dan proses pengentaraan berakhir. Atau, kedua-dua belah pihak gagal mencapai penyelesaian yang memuaskan. Maka proses pengentaraan telah gagal dan Sidrek akan meneruskan dengan proses pengadilan. Semasa proses pengadilan, kedua-dua belah pihak diberi peluang untuk mengemukakan sebarang maklumat tambahan bagi membantu kes masing-masing dan mengemukakan soalan-soalan lanjut. Pengantara kami kemudiannya akan mengkaji dan mempertimbangkan semua fakta dan maklumat yang diberikan, termasuk tata cara kedua-dua belah pihak, hal-hal perundangan dan amalan-amalan terbaik industri, serta juga apa yang adil dan munasabah pengetara kami kini akan membuat keputusan muktamad ke atas pertikaian dan tuntutan kewangan tersebut. Keputusan yang berpihak kepada anda termasuklah pemberian tuntutan sepenuhnya atau sebahagian daripadanya. Keputusan yang berpihak kepada ahli Sidrek pula bermakna tuntutan anda ditolak. Anda sebagai pelabur masih ada satu lagi pilihan. Sekiranya anda menolak keputusan tersebut, Sidrek akan menutup kes dan anda boleh menggunakan saluran undang-undang yang lain untuk menuntut kerugian anda. Sekiranya anda memilih untuk menerima keputusan tersebut, ahli kami perlu mematuhi. Dia. Sebaik sahaja kedua-dua belah pihak mengesahkan pematuhan terhadap keputusan tersebut, Sidrek akan menutup kes. Izinkan Sidrek membantu anda untuk memulakan perbincangan ke arah penyelesaian. Lawati kami di www.sidrek.com.my atau telefon 03 2282 2280 untuk keterangan lanjut. Hai, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini. So, kepada siapa Kepada semua partisipan kita pada hari ini, sekiranya anda boleh mendengar suara Syaz dengan jelas, anda boleh type yes. So, Syaz tahu anda boleh dengar suara Syaz. Yes. Okay. Oh, boleh dengar eh, Encik Ludin? Yes, boleh dengar. Boleh. Alright, okay. Um, selamat datang kepada kita yang bertajuk Mengasai oscillator sebagai panduan dalam berdagang. Buat pengetahuan semua webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh LiveChamp. So sebelum Syaz mulakan webinar kita izinkan Syaz untuk membaca disclaimer terlebih dahulu. Segala maklumat dalam webinar ini adalah untuk join uh, maklumat am dan pembelajaran semata-mata serta disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representatif representasi ataupun waranti dalam apa jua bentuk. Maklumat ini tidak membentuk uh, dalam nasihat undang-undang kewangan perdagangan dan pelaburan dan ia tidak membuat sebarang pengesyoran atau pengesahan mengenai mana-mana dan semua produk yang disebut. Bursa Malaysia Berhad uh, tidak dan pembentang tidak menerima sebarang liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dan dalam slide pembentangan. Dan untuk sebarang uh, keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuatkan berdasar uh, maklumat diberikan. So, mari kita kenali uh, latar belakang speaker kita pada hari ini iaitu Encik Ali Fudin. Encik Ali Fudin merupakan uh, Certified Financial Technician MSTA dan CFTE dan beliau juga merupakan Remiser di uh, Melaka Securities yang dikenali sebagai M Plus Online dan beliau juga merupakan one uh, salah satu ahli untuk kumpul, uh, member uh, ahli mata betul tak? Lah, Encik Ifudin ya. ya. ah ya. member of Ma Malaysian Association of Technical Analysts so ramai juga dah kenali Encik Ifudin sebab Encik Ifudin merupakan speaker kita yang selalu uh, bersama kita alright Encik Ifudin uh, saya akan pass uh, webinar ini kepada Encik Ifudin untuk mulakan? Uh, oh, boleh dah. Boleh dah. Okay, okay, alright. Bismillahirrahmanirrahim. Right. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Jadi, tu lah, bertemu kembali kita kat dalam webinar <coughs> bersama live chat ni. Okay? So, tu kan. Uh, sekarang ni boleh kita kata keadaan kalau tengok keadaan market kita yang agak uh, tombang ambing bukan kita je lah kan satu dunia lah basic, uh, secara amnya kan uh, so apa yang kita boleh buat uh, masa sekarang ni kebanyakannya yang paling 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 utuh lah kan nah, kita kita nak ni lah macam sit duduk tepi kan nah, duduk tepi uh, pegang duit cash ha, kita pegang duit cash, kita apa kita, tak boleh buat apa lah, kita duduk dan memahati lah Okay? sebab kalau kebanyakannya kebanyakan masa yang uh, kebanyakan uh, usaha effort kalau kita as a trader dekat bursa ataupun mana-mana instrumen kewangan pun kita kena menunggu ha? kita macam memancing ha? kita tunggu peluang yang terbaik baru kita baling joran kita ke baling jala kita sama juga lagi-lagi ni melibatkan dengan duit kita kan jadi kita ambil kesempatan disebabkan uh, market kita pun agak uh, agak Agak bergelora kan, kita ambil masa untuk belajar lah kan Refresh balik, ha, mungkin ada yang lama dah tinggalkan Tinggalkan bursa ni apalah, bursa saham Masjid Merah je hari-hari kan Susah lah nak buat duit kan ha, Tapi tak apa, ha, tapi tak apa Kalau kita tak boleh improve market, kita improve diri kita Dengan belajar, baca buku semua kan Okay, okay. so malam ini kita akan uh, bercakap mengenai osilator lah Okay, okay, so the, uh, so oscillator kan? Ah, uh, oscillator mungkin bagi yang bagi mereka yang dah, dah apa ni, dah dah biasa trade, kan dah tahu dah oscillator tu apa? Ah, uh, ini kepada anda adalah uh, sedikit ulang kaji lah. Uh, tapi bagi mereka yang beli, belum atau menjaga menggunakan, boleh, uh, bolehlah belajar sesuatu pada malam ini. Okay, so. Oscillator dia oscillator sangat berguna ketika pasaran tiada arah tuju di mana harga bergerak naik turun dalam satu jajaran yang samalah boleh dalam bahasa market ni bahasa pasarnya adalah pasaran dalam keadaan sideways. Okey. So lagi satu oscillator dia memberikan uh, pedagang indikator yang boleh memberikan mereka untuk dagang dalam trend mendatang ni lah. so pertama sekali kalau kita nak menggunakan oscillator ni apa yang perlu dan paling penting kita tahu adalah trend okey kita tahu trend trend ada tiga uptrend sideways downtrend so ada tiga so kita nak ikut trend eh kita nak bila kita nak trade berdagang apa kita kena ikut trend ha, so dalam trend ni kita boleh katakanlah trend ini adalah satu jalan yang jalan yang besar Eh uh, tak share slide ke tak share screen lagi eh uh, Saya sudah, Ada tak nampak Okay ada nampak tak Okay alright Dah ada dah Okay So uh, itulah dia punya dia punya kata kunci kata kunci dia lah kita kan? punya essence dia punya dia punya backbone dia kita kena tahu trend dulu okey so first thing first macam kalau kita kat bursa kita nak tahu kita kita boleh buat duit bila dalam keadaan uptrend so uptrend kita dah ada arah kita dah ada arah so dalam tu dalam arah tu dia kita dah tahu dia naik kita akan ada lengkok turun naik turun naik kan so dalam lengkok turun naik turun naik tu kat situlah kita boleh menggunakan oscillator penting tapi yang penting sekali tadi ulang balik kena tahu trend okey so ada lagi kelebihan uh, apabila kita menggunakan oscillator ini adalah dia dapat uh, memberitahu kepada kita uh, paras maksimum kan ha, maksimum Ha, harga tu nak naik ataupun turun ha, dalam tadi kan bila kita dalam keadaan menarik menaik tu kan ataupun kita dalam keadaan menurun kita akan akan capai satu tahap harga oversold overbought ha. so dengan menggunakan oscillator kita dapatlah imagine ha, ni harga dah betul-betul bottom ni kan ha, so ada potensi untuk rebound ataupun harga ni dah betul-betul tinggi sangat ni so ada potensi dia untuk reversal juga kan ha. so kita boleh kita boleh agak-agak dah So, kita boleh jadi signal. Ha, dekat situ, kita boleh jadikannya sebagai signal. Okay. Oscillator juga mampu memberi amaran awal ha, kepada pedagang apabila trend itu kehilangan momentum. Hal ini dikenali sebagai divergence. Okay. So, nak pakai nak pakai oscillator ni, kan, ha, nak pakai oscillator ni, dia kan ada, satu tadi kita dah tahu trend. Kita dah tahu trend. Lepas tu, cara nak pakai ha, okay. nanti kita akan go to beberapa oscillator-oscillator uh, yang sangat uh, boleh kata common biasa orang pakai okay. ha. so macam saya cakap tadi ni oscillator dan trend kalau ada apa-apa soalan apa ha, type je dalam chat dulu kan eh. ataupun nak tunggu Dekat hujung nanti si Q&A pun tak apa okay. oscillator dan trend Oscillator berfungsi sebagai eh, indikator tambahan lah kan. Ha, dagang perlu lebih mengutamakan pemahaman dalam pembacaan trend seperti saya cakap tadi. Okey. Penggunaan oscillator lebih menyelah di penghujung pergerakan pasaran berbanding di permulaan. Ah ha, okey. Apa dimaksudkan di sini adalah adalah macam okey kata kata kan kita kita nak naik kita nak bergerak saham ni kan. Okey, saham ni nak naik, nak berjalan dia kena kena dia ambil fasa sideways, lepas tu markup, distribution ke apa semua tu kan. So sebelum saham tu berlari dia kena berjalan. Masa berjalan tu uh, oscillator dia dia tak dapat dia tak ada bagi banyak perbezaan lah daripada segi bacaan dia. Bacaan dia akan sama je menata flat gitu kan. Tak banyak perubahan lah. Cek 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 sikit kecil kecil, kecil je. Uh, tapi apabila dia dah berubah, mula berubah, uh, akan ada yang tadi lah kita tengok dia ada crossover ke, kan, akan ada divergence ke kan. Benda-benda uh, tu kita, kita nak perhatikan. So apabila dah Benda dah well established Dah bergerak Baru oscillator ni dah Dah active kan Dah volatile Baru Ada profile senang kita nak ni Kita nak baca dia Tapi kalau mula-mula tu Memang tak ada lah Boleh Boleh katalah kan Bukan oscillator je Apa-apa indicator lah kan Apa-apa indicator kan Moving average sekali pun kan Basic-basic tu pun Kalau Permulaan trend tu pun Awal-awal tu Takkan dapat signal yang jelas Haa kita paling jelas kita perlu tahu adalah nilah kan volume dengan press action lah kan press action so pentaskan oscillator lah okey okey oscillator kan oscillator biasa kalau kita buka charting software seperti apa uh, trading view ataupun uh, carta-carta yang dah diberi dekat kita punya trading platform M plus ke CIMB Maybank ke apa kan Ah kita akan nampak oscillator ni kita letak kat bawah Ah unless kita guna berbayar punya software macam trading view ataupun uh, bursa uh, apa ni bursa station ke apa kan uh, kita boleh alih indicator, ni ke atas ke bawah kan tapi kebiasaannya dia ada dekat bawah carta okey Ha, lazimnya puncak puncak tertinggi dan terendah dalam oscillator adalah sama dengan puncak dan lurah dalam harga juga ha, okey so di sini maksudnya apabila macam kalau kita tengok kan tengok indikator menunjukkan bacaan adalah overdah dah, dah overbought ni ni dah kawasan oversold ke kan ha, kita akan nampak juga harga pada ketika itu juga dah sangat sangat tinggi ataupun dah sangat sangat rendah okey dan dapat juga oscillator yang mempunyai garisan pertengahan ha. So kita akan go through orang ni kan, kan? Ha. Dia ada oscillator yang digunakan garisan tengah Ada yang gunakan range daripada kosong hingga seratus kan ha. Macam RSI tadi, stochastic, MACD ha. Okay uh, tuan ada sebahagian cikgu saham bermazhabkan naik kecat tak mau indi-indi uh, saya dalam dilema okey dia tak ada masalah sebenarnya nak pakai indikator ke tak pakai indikator ke kan ha, ikut uh, kesesuaian dan kesukaan masing-masing kan ha, macam macam kita makan uh, macam kita makan ni lah makan nasi kandar ke apa kan ha, ada orang suka bendi ada orang tak suka bendi ada orang suka papada ada orang tak suka kan so ikut perencah dia ha, tapi boleh kata oscillator ni adalah uh, perencah uh, perencah tambahan kan tapi sebab sebab yang pen, paling penting kena tahu tadi adalah tadi tu trend trend ah uh, price action kan uh, betul yang chart tu dia punya dia punya gambar dia gambaran dia nah, tapi bila kita tengok gambar turun naik turun naik kan uh, kita kalau kita tak letak oscillator kita boleh tahu oh ni dah dah masuk kawasan overbought dah masuk kawasan kawasan oversold kat sini ada divergence ke tidak sini ada convergence atau tidak ah ha, kita tak tahu part-part uh, yang tu. Ha, so boleh kata, boleh jadi kalau katalah uh, ha, boleh boleh jadi kalau kata divergence kan ada divergence. Ha, ni puncak harga dah meningkat ni. Tapi adakah masih ada kekuatan lagi tak kan? Ha, kalau orang pakai naked chat mungkin dia kata ah uh, dia tak ambil kisah pun lah kan. basically tak kisahlah ada divergence ke tidak kan. dia tak dia tak tak tahu tak kisah. Sebab apa? ah uh, dia follow structure ni higher high high low higher high high low kalau dia dah start buat lower high lower low break support chow cabut kan ha. tak ada masalah ha. tapi kalau kita ada oscillator ni kita ada ada power sikit lah kan ha. macam power sikit boleh meramal lah ni Ah ha. ni dah tahu lah ni ni dah lembik dah ni ha. kenaikan dia dah lembik ataupun penurunan ni dah lemau dah ni kan so lepas ni boleh bertukar arah okay? tu so, tak ada masalah. Nak nak guna tak guna timbulah ikut kita punya selera kita. Ha. Paling penting saya cakap kena tahu menggunakan trend dan juga price action volume semua tu. Okey. So oscillator, pentafsirkan tau oh, cara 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 kita nak baca oscillator ni. So ha ni tu ah. Ni kalau tengok gambar lagi senang lah kan. Ha. Tapi kat sini kita huraikan pakai perkataan dulu. Okey, apabila oscillator mencecah paras ekstrem kan, itunya bermaksud harga dah agak pergi dah terlalu tinggi, terlalu jauh ataupun terlalu rendah, terlalu dalam kan. So bila berlaku perkara-perkara sebegini, memang tak lariklah dengan pembetulan harga kan, correction. Sebab make sense eh, masuk akal juga. Kalau harga naik terlalu tinggi, kita pun rasa itu yang kita katakan kita rasa gayat ataupun harga dah jatuh terlalu rendah, kita dah ah ha, uh, dah teruk sangat dah ni kan dah dah murah sangat dah ni kan ha boleh beli dah kot kan boleh ni dah boleh jual dah kot kan dah tinggi sangat uh, ha, so bila adanya uh, emosi emosi sebegini itu akan menyebabkan penjualan dan pembelian lah ha kan so oscillator ni dia just capture ah, dia capture perubahan harga tu So, pembelian dilakukan apabila oscillator berada di paras uh, bawah ekstrim lah. Basically dah oversold kita buat pembelian. Okey, penjualan kita buat bila dah dalam keadaan overbought. Okey. Ada juga kita kalau oscillator yang menggunakan middle line garis tengah kan, seperti MACD kan, kita akan dapat signal pembelian dan penjualan apabila garis itu di di apa ni di langkah ke ataslah Okey. So ada tiga uh, tiga situasi di mana uh, oscillator osilator ni sangat uh, membantu kita lah. Okey, pertama uh, apabila dalam keadaan ekstrim eh, uh, bila pasaran dalam keadaan overbought ataupun uh, oversold. Uh, macam sekarang lah kan. Kalau macam sekarang ni kita dah tengok uh, pasaran kita dah oversold. Uh, kan sebab apa hari-hari jatuh kan naik sikit lepas so tu jatuh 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 naik sikit jatuh jatuh jatuh, jatuh kan So oversold But then Oversold ni pun Boleh berterusan kan Macam semalam kita ingat Semalam dah oversold lah Tengok-tengok hari ni Oversold lagi So kita kat situ Kita tak adalah Nak lakukan pembelian Ke apa kan Tapi kita still Berhati-hati lagi Sebab ini, ini Lebih kepada Pembacaan Ini pun kita dah campur-campur juga Dengan pembacaan Market Sentiment semasa kan Kita tengok juga Volume semua kan Tak ada orang membeli Buat apa kita nak membeli kan Ha back to basic tadi lah tengok trend eh kan? trend ni trend tengah turun so trend turun kita ikut kita ikut apa ni kata kita ikut trend kita follow the movement follow the market follow the the move momentum turun kita relax lah tengok kan tapi akan akan ada masa tadi lah kita nak tengok divergence ke apa kan so apabila bacaan oscillator dan harga dah tak selari ini adalah Uh, pemberian signal lah kan pemberian signal sama juga lintaran sunrise setengah ni perubahan trend lah basically daripada bullish ke bearish atau bearish ke bullish ok, macam saya cakap tadi pembacaan ekstrim ni, oscillator dia boleh berada dalam kawasan ekstrim dalam masa yang sangat lama macam sekarang ni kan macam sekarang ni, kita dalam keadaan bearish, kan semalam dah oversold hari ni oversold lagi minggu depan ha, boleh jadi op. lagi over so lagi kan so dia boleh dia boleh steady je kat bawah tu kan ha. jadi tak semestinya bila bacaan ni dah extreme kita kena boleh terus buy ha, tak boleh ha, kita kena hati-hati ya hati-hati ha, lindasan garis setengah pula ha, ni sama juga ni adalah macam bila kita menggunakan MACD lah ha, kan ha, bila kita nak tengok keadaan bullish ke bearish kan kalau selagi keadaan masih bearish ha, kita duduk tepi ya, lah tu ada, ada. Tapi itulah kan saya tak selang seli kan pula kan. <laughs> uh, sorry lah. Sekejap, uh, ada kat belakang tu. Saya masukkan gambar tu bila kita dah go through apa ni bahagian jenis-jenis indicator. Uh, okay. Kejap eh, kejap-kejap. Uh, ni kita tengah speed dah ni. Okay, so macam jenis-jenis divergence. Uh, nanti kita uh, go through balik lah. So ada bullish divergence, bearish divergence kan. Nanti kita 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 tengok kat chat lah. Kalau tengok kat sini payah nak faham kan. Okey, jenis-jenis oscillator kita ada momentum oscillator, kita ada rate of change oscillator, kita ada moving average oscillator. Tak apa. Yang ni kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan ambil exam MSTA ke apa, mungkin nak tahu jenis-jenis Yang ni momentum indicate oscillator ni ada rate of change ni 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 kan ha, tapi kalau kita sebagai Uh, kita sebagai apa ni kata uh, trader kan kita sebagai pelabur pasaran ni uh, tak tahu daripada segi uh, tech, apa ni uh, akademik macam ni pun tak apa. Uh, yang, penting pakai. Uh, yang penting kita tahu pakai. Ha macam kita tahu pakai. Okey, oscillator momentum a uh, okey di jenis di jenis mengukur momentum ataupun uh, mengukur kadar kelajuan halaju harga kan uh, velocity of uh, price lah price movement. Okey. So di momentum ni dia kira berdasarkan apa ni uh, perubahan perubahan harga dalam selama masa tertentu lah kalau katalah kita pakai uh, time, time frame bukan time frame macam uh, 14 hari punya time frame ataupun 5, 5 hari punya time frame gitu lah kan so ha. berbeza di situ so ni formula momentum kan tak apa tak, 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 ni, tak, tak membantu kita dalam trading ni ha. tapi kita belajar sesuatu secara akademik eh masa sekarang ni okey penggunaan sel masa yang kecil akan menghasilkan oscillator yang lebih sensitif dan sebaliknya okey macam sebagai contoh kan uh, kalau kata kita pakai uh, oscillator contoh stokastik kan uh, by default dia ada bacaan k dia k14 14 dengan 9 gitulah contoh uh, tapi kita uh, kita boleh ubah benda-benda tu kan. So semakin kecil nombor yang kita pakai, dia akan lebih apa ya Kata, dia akan lebih volatile dia akan lebih lagi cek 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 lah. dia akan menghasilkan lebih bacaan lebih laju ha. Lah. sama juga macam moving average lah kan kita boleh ubah-ubah dia punya nak pakai MA20 ke MA5 ke MA200 kan sama ha. so sini ha, contohlah kan ha. ni contoh momentum oscillator so momentum oscillator dia punya bacaan dia Ah, ha, daripada kosong ke seratus, dia ada kosong ke seratus ke mana sana sini kan bacaan dia. Ha, tapi kita boleh tengok. Okay, ha, kat sini saya nak tunjukkan ha, perbezaan. Kalau kita katalah kita pakai sepuluh, ha, sepuluh ha, hari punya dengan lima puluh hari. Ha, so, kat sini kita dah nampak. kan? Kita nampak ni oversold. Boleh boleh annotate ke ni? Uh, ha, pointer, data pointer. Okay kan daripada bawah ni dia naik dia naik sampai sini sini dah naik lepas tu dia buat kenaikan lagi ha, tapi semasa kenaikan ni berlaku kan harga makin naik ha, okey lukis boleh lukis uh, pen okey pen ni harga naik ha, tapi momentum masa ni dia tak naik ha, dia buat macam ni so ini kita panggil divergence okey ah ha, dah tanya dah Ha, oscillator apa tu tuan okey ni momentum ha, nama dia momentum kalau kita pakai kat trading view kan kita buka momentum mom ha, nanti dia keluarlah momentum kan so kita try pakai tengok kat sini kita nak tunjuklah kat sini kita boleh nampak ada divergence ha, nampak kan kalau pakai 10 hari ni punya okay, harga makin naik tapi second peak ni peak kat atas ni dia dah tak dia tak dia tak buat patutnya lagi tinggi patutnya lagi tinggi lah kan ha, Tapi tak Dia dah lemah macam tu okay, Sini kita dah tahu dah Oh ni dah lemah ni So boleh Boleh lah nak take profit ke apa kan So Jatuh So jatuh ha, Tapi kalau kita Kita pakai Yang long term Punya lagi apa ha, 50 pula kan ha, Kita adjust pula Kita punya 50 ni Naik lagi ni Tapi Lambat ah, ha, dia makin lambat lah kan. Nampak dekat sini baru je generate second peak. Padahal sini harga dah jatuh lah. Ha, so mungkin kita kalau boleh kan. Kalau kita tak. Kita boleh try-try. Uh, uji kaji eh. Uh, uji kaji. Uji kaji uh, nak cari time frame apa yang sesuai. Uh, nak digunakan dengan kitanya saham kita. Instrumen kita lah. Nah, macam ni kalau kita nak pakai 50 ni memang tak sesuai lah kan. Ha, nah, sebab, sebab lambat. Pakai 10 ni dah macam default dia ni dah okey. Cantik lah. So jenis-jenis oscillator yang second, uh, kita ada oscillator rate of change. So kalau rate of change ni sama juga, dia ukur momentum juga tapi dalam bentuk peratusan. Kalau tadi kita tengok macam dalam indikator momentum ni dia ada range 0, 100, minus 100 kan. Nah, tapi kalau dalam ROC ni dia pakai dia pakai percentage. sama macam apa? Macam Uh, apa nama dia oscillator stokastik ke RSI kan dia orang pakai uh, stokastik ada lah, pakai percentage RSI selalu digunakan semasa pasaran mendata okey mendata ni sebab apa sebab bila pasaran uh, Okay okey jap screen pointer pen okey katalah pasaran mendata kan pasaran mendata agak akan turun naik turun naik ha, tapi function mendata yang saya cakap ni Function kalau range harga tu besarlah kan. Katalah harga daripada 50 sen ke 40 sen. Ke 45 sen kan. 40 sen. So ada 10 sen range harga kat sini. So kalau kita nak pakai indicator oscillator dalam range macam ni. Tak ada masalah. Kan. Turun bawah ni beli. Atas jual. Turun naik-turun naik macam ni kan. Tapi kalau katalah kita punya range harga tu. Dia sideway dekat harga 50 sen 48 sen ha, 2, 2 sen je Cek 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 macam ni kan ha, Kalau macam ni uh, Tak payahlah okay? ha, Tak payah sebab Rugi kat brokerage, rugi kat kos lah Penat je nak dapat dekat 2 sen je pun ha, Tak tak function lah basically So ni you get off change Patutnya pesan ni Ha, tu lah. Lebih kurang je. Ha, ni indikator-indikator macam ni saya tak biasa pakai ha, ni. Tapi nak tunjuk sebagai dalam, nak tunjuk sebagai contoh je. Okay. Ha, kita biasa, kita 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 akan fokus kepada yang kita selalu nak pakai lah. Macam stochastic dengan RSI, MCD. So next is uh, jenis jenis oscillator lagi satu adalah uh, moving average oscillator ha, ataupun MAL eh MAO MAL pula. Okey lah. okay, uh, moving average oscillator dibuat menggunak, menggunakan perbezaan dua moving average. Ha, uh, perbezaan, perbezaan ni juga dapat diilustrasikan melalui histogram. Okey, basically ni cerita pasal MACD lah. Okey, MACD. Pasti boleh mengenal pasal divergence. Okey, fine. Okey. Sebagai contoh kita kat right sini kita tunjuk MACD terus lah. Okay, MACD sebenarnya dia ada kalau kita pakai default dia ada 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 yang ada ada garis-garis apa tu kan? Ada yang garis 9 dengan 12 tu Okay. Uh, ini dah, dah dah ditambah sekali lah dengan histogram. Nah, sebab ada je indikator yang ditunjuk histogram saja macam yang sekarang ni kan, ditunjuk histogram je. kalau tidak ada ada garis ada. Jadi kita try buka chat live kan. Nak tengok. tapi kalau kita tengok Uh, histogram ni pun, uh, kita dah nampak lah kan uh, bila keadaan merah kan, bila histogram berada di bawah ni, uh, market tak cantik tak lah, tak cun uh, market tak cun, bearish bila, dia, bila sekarang ni, macam kata latest pembacaan sekarang, dalam keadaan bearish uh, so most of the time, kalau sekali pandang pun kan, banyak bearish ke banyak bullish di dalam ni, uh, banyak bearish ada berapa banyak ni, 1, 2 3, 4, 5 Bullish ada 1, 2, 3, 4 Ada 4 kali juga Ada lagi banyak bearish okay. Lagi satu, kalau katalah kita nampak kat sini juga Kita boleh ukur kekuatan sesuatu trend Itu menggunakan histogram ni juga Bagi contoh kan, kalau kita tengok Macam ni kan, kenaikan ni Penurunan ni Kenaikan ni, kenaikan ni Kan, kalau kita tengok kenaikan tu Kita tengok histogram dia besar ke tidak kan Tengok size dia Besar Kan? Besar ni. So kalau besar tu movement tu kuat lah. Tapi kalau katalah uptrend dengan downtrend movement dia tu jelas. Ah, ha, boleh kata jelas. Tapi kalau katalah market dalam keadaan sideway dia punya histogram tu kecil je macam kat sini. Ah, ha, kita nampak kan sini market kita harga bergerak sideway. Ha, so kita pun nampak histogram tu pun check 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 macam ni. Ah, so tak function. Ha, sekarang ni kita nak masuk pada uh, indikator-indikator yang famous biasa kita pakai lah macam RSI okay. sekarang ni RSI so RSI ni dah dicipta sejak 1970-an Okay so ni more formula dia lah kalau kita nak tahu kan <laughs> kalau kata kita nak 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 apa nak nak, nak cipta indikator kita based on RSI ke kan apa ha, nah, ni formula dia so kebiasaannya dia menggunakan uh, 14 hari punya data lah Okay kalau kita nak ubah ubah-ubah jadi kecil lagi sensitif. So RSI dilukis menggunakan skala 1 ke 100, okey. 1 ke 100, so bacaan 70, above 70 overbought. Bawah 30 oversold. Ah sebab so ada middle line kan? Okay. Middle line kita letak middle line 50 kan. Ah 50 tu kalau 50 ke atas sudah kira sebagai bullish, 50 ke bawah dah dikira sebagai bearish. Okey. So lepas tu kalau katalah dalam keadaan yang uh, Market dengan bullish kan Naik-naik-naik kan Kita boleh anjakkan overbought ni atas 80 Overbought Kalau bearish pula kita letakkan Bacaan oversold Adjust daripada 30 ni kepada 20 uh. So macam ni contoh uh, Ini kita RSI So kita mark kat tengah ni garisan 50 Ini 70 Ini 30 So dekat sini kita nampak eh uh, apa kita boleh nampak sekali impact ni kita first sekali kita boleh nampak ada divergence. Okey, divergence tu so, apa bila harga melakukan kenaikan harga melakukan kenaikan tetapi a agak saya punya bacaan dia tak buat high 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 low high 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 low tu. Okey, dia tak follow. Nah, macam ni. Nampak harga buat naik So by the time kat sini pun kita dah Kita dah alert oh, ni, ada, ni dah ada Dah ada weakness kan Ada weakness So kita alert lah But then Macam tadi ada kawan kita tadi Tanya kat sini Saya pening lah Saya nak pakai naked chart sahaja ke Ataupun ada os oscillator So macam saya cakap first thing first paling penting adalah kita punya bacaan trend kita uh, dengan price action kita tu oscillator ni sebagai tambahan untuk kita berikan kita kuasa predicting power lah uh, ha, kat sini kita dah nampak memang kenaikan berlaku cumanya ada divergence ha, tapi divergence tu tak semest, tak, tak, apa ni kata tak mengatakan oh ni dah ada divergence ni confirm confirm harga akan crash ha, memang harga tak boleh pergi dah ni kan ha, kalau kita berfikiran sedemikian kita dah rugi kat sini lah sebab apa? Kita tengok. Eh harga buat naik lagi ni. Daripada paras dua ringgit ke sini dah naik kepada sampai peak tiga ringgit tujuh. Tapi kita nampak lah semasa kenaikan ni berlaku. Okey. Bacaan RSI ni semakin lama semakin rendah. Ha, tapi dia still dalam keadaan dalam kawasan beri, bullish kan? Ha, atas tujuh puluh. Dia masih still lagi atas tujuh puluh gini. Ha, dia tak drop. Ada drop sikit kat sini kan? Ada drop. Ha, but then dia tak masuk sampai kawasan bearish. Ha, tapi macam kata tadi kita faham struktur market kan. Ha, trend, structure high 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 low, high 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 low. tambah-tambah ha, lagi kan kalau kata kita dah faham high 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 low ni structure market tu kita tahu chart pattern ke apa kan. Ha, nampak atas ni ada double top ke apa ke kan. Ha, kita pun chow. Pasal gemuk penurunan. Ha, tapi kalau kata kat sini kita kata Oh betul lah Divergence ni awal-awal Bulan September lagi dia dah bagi tahu lah. Dah tunjuk ada kelemahan dalam kenaikan ni So kita kena hati -hati, dah, dah boleh mula berhati-hati lah Sebulan kemudian baru dia betul-betul Break jatuh ke bawah Bila dia break bawah Bawah 50, garisan 50 ni Ini dah masuk dalam kawasan bearish So mungkin kalau kata yang betul-betul Tok-tok ikut Selagi di atas MA Atas 50 tak cut kan ha, kat sini baru nak cut ha, kat sini juga kita baru cut lah sebab sebelum tu semua masih lagi atas 50 kan betul RSI kita boleh gunakan memang kita gunakan in, bukan RSI sahajalah ha, apa-apa indikator kita gunakan sebagai secondary ha, kita punya sebut perasa eh. Ha, sebut perasa kita punya perincah tambahan ha, untuk menguatkan lagi analisis kita, membantu kita dalam buat analisa saham. So ada ada apa lagi kat sini kita boleh nampak kalau nak tengok belajar divergence tadi kan. Ha okay. Ada tak? Tak ada. Okey ni dah over oversold. Kan bacaan bila dah masuk bawah daripada 30 ni dan secah 20 kan. Ha ni dah oversold. Dia dah oversold ada buat so buat kenaikan. Lepas tu second bila jatuh ni dia buat kejatuhan. Tapi uh, harga dia tak break. Previous low kan. Previous low tak break. So kat sini dah ada dah ada ni yang kata ada kekuatan lah dalam uh, ada kekuatan balik lah. Minat belian tu dah ada. RSI pun tak pergi rendah macam tadi. So ini dia confluence lah. Ni convergence lah. Dia, dia, dia bukan divergence. Ni confirm. Ni okey lah. Ni, buat ikut. Ikut skrip. Ha, kita kan. Eh? Okey, jap jap jap. Satu lagi a uh, uh, indikator yang famous yang kita biasa pakai adalah stochastic lah kan. stochastic ini dia a di uh, dipopulerkan oleh George C. Lane sekitar 1984. Ha uh, tapi uh, kalau nak kalau kalau kata kita ada belajar-belajan a uh, uh, dah lama sebenarnya macam indikator Si silin ni bukan orang baru lah, dia orang lama lah Orang betul-betul orang lama kan Dia dah lama dah pakai kan stokastik ni Cumanya 1984 ni body famous benda ni So stokastik ni biasanya senang kan Banyak orang suka pakai dalam time frame kecil lah. Mungkin bukan kat bursa, mungkin dekat uh, instrumen uh, Yang lebih volatile macam futures ataupun forex markets kan ataupun kat busa, tapi ketika volatiliti tinggi lah okay. kita boleh pakai time frame kecil 30 minit kan 5 minit ke kan so ada terdapat dua komponen lah kan kalau dalam stochastic ni ada percentage K kan percentage D ha, percentage D ni dia lebih utama sebab dia bagi signal utama boleh kata so kalau dia macam cara penggunaan dia macam moving average eh. Kan. dia, kita tengok crossing ha, so julat dia kosongkan 100% bacaan 80 menunjukkan overbought 20 bawah 20 oversold. Okey. So kita tengok kat sini. Saham Membuat kenaikan daripada bulan Jul Julai ke November. So daripada Julai ke November ni harga duk main atas 80. Kan? Ha. Ha. Lama ni. So kalau kata kita ikut ikut terang-terang uh, -terang definisi oh overbought overboard kena jual kan oh harga pun naik daripada 50 ke singgit setengah ha ke sampai singgit setengah dah berapa persen tu 200 persen ha singgit untung kan ha sebab apa sebab kita ingatkan dah overboard kena jual tapi tidak ha, harga dia boleh main lama kan bila dalam keadaan trend tu kita follow trend ha indikator pun dia akan stay kat dalam kawasan tu bila sesuatu trend tu begitu dia akan stay kat situ lah ha, ada ada pembetulan ke kan ha, macam ni turun so macam tadi kita cakap kita faham first kali kita kena faham arah arah tuju trend lepas tu dalam trend tu kita ada oscillator ha, oscillator oscillator mungkin dalam keadaan begini ni kalau kita nak ha, nak buat pembelian kita mungkin tak buat pembelian tak terbuat pembelian sebab apa sebab asyik overbought je tak ada oversold kan So kita pun tunggu, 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 tunggu sampai dia drop macam ni. Ha. Tapi bila drop macam ni pun, okay kita tak beli. Uh, uh kita kena tengok bila dia buat dia break high dia balik lah, kan. Ha. Tengok ada ada mogo kat sini kan. Ha. Kita campur dengan apa ilmu-ilmu uh, kita -ilmu yang lain juga. Okey, so to market macam mana? Break resistance. Ha, ada mesti ada volume. Kalau saya tambah indikator volume bawah ni mesti spike volume besar kat sini. Ha. Penurunan ni pun uh, tak ada buat lower low ke apa kan? Masih lagi tengok steady je kalau tengok dia punya arah dia. Ha. so ni mungkin dijadikan peluang untuk pembelianlah. Peluang, peluang pembelian. Esok yeah, dia stay lagi atas ni. So kalau kat sini kita kalau kita nak tengok ada divergence ke memang tak nampak. Ha. Di sini ada ke tapi tak jelas sangatlah, tak jelas. Sebab so, tak beza tak jauh. Ha. tapi itulah kalau kita kita dah tahu dah arah dia macam mana, kita dah tahu lengkok dia macam mana kan. Ha. Tapi yang paling penting kita tahu arah dia. So arah dia bila sampai ke atas ni dia dah break macam ni kan, dia dah dia tak buat high-high dah. Bila dia tak buat higher high, indicator pun dia akan follow juga kat sini kan Dia akan follow juga ni pun break bawah ni kan, tak buat tinggi So kat sini kita dah kena cabut Tengok saham live, ok sekejap lagi, eh Kita habiskan slide sini, so mungkin kita boleh tengok saham-saham live ke apa, indeks live dekat dalam bahagian Q&A So next is um, uh, MACD. Okay, MACD, MACD dicipta oleh juga Apple tahun sekitar 70-an. Okay. Okay, MACD adalah indikator momentum yang menggunakan dua moving average. Okay, moving average MA12 dengan 26. Uh, tapi dia bukan eh dia, dia bukan MA12 26 tu dia ambil perbezaan dia difference dia tu yang jadi MACD line signal line dia guna MA9 untuk MACD line uh, So dia bukan direct uh, MA okay? Tapi tak apa Tak payah, tak payah nak pening kira Kita pakai je apa yang ada dekat <laughs> dekat dalam uh, platform kan Okay Okay, okay. signal pembelian bila MACD line lintang tak signal line So sebab apa? Sebab uh, MACD ni dia dia lagi uh, Lagi lagi perlahan daripada signal kan So bila signal tu uh, apa ni saya tulis ni? Bila MZD line melintas atas signal line. MA2026. So basically dia, dia sama juga. Dia macam bacaan macam yang laju dia akan cross yang perlahan. Ha, kan? Macam katalah kita pakai MA50 dia cross MA200. Ha, make sense lah sebab MA yang lagi kecil tu lagi sensitif. So dia akan generate, dia akan move bila berlaku perubahan harga dia akan bergerak lebih uh, responsif berbanding MA yang lagi perlahan. Okey. Bacaan MACD juga uh, bertindak sebagai oscillator yang menunjukkan pasaran sudah memuncak atau sebaliknya. Okey. So overbought adalah apabila MACD line berada terlalu jauh daripada paras kosong. Ataupun oversold bila dia dah terlalu jauh di bawah paras kosong. Okey. Selain itu kita boleh juga kalau dalam uh, indikator MACD itu kita boleh gunakan Uh, bacaan apabila gaya paras kosong tu dia dia, dia cross kan dia naik uh, kita boleh jadikan signal pembelian sebab itu dah masuk ke dalam kawasan bullish uh, jadi dan juga kalau bila dia cross ke bawah kita buat penjualan sebab apa sebab harga dah dah semakin baik dalam masuk kawasan bearish uh, divergence pun sama juga kita boleh pakai dalam M MACD so kita tengok uh, dalam ni okey so dalam ni first thing first kita nampak ada divergence lah, eh. so harga kat sini, harga kat sini so harga membuat kenaikan MACD punya bacaan menunjukkan ke bawah so ada kelemahan harga kat sini so kita okay. nampak ah dah ada divergence eh ada divergence so kena careful lah kalau kita ada nampak divergence lepas tu okay. bullish tak masa semasa kenaikan ni berlaku saham berharga dalam keadaan bullish. Sebab apa? Sebab dia, dia atas okay. di atas garisan kosong ni. Okey. Di atas garisan kosong ni. Bila dia dah cross ke bawah. Okey, MACD line uh, MACD signal dengan tu dah cross ke bawah ni. Dah masuk dalam kawasan bearish, kita pun boleh cabut. Pun bila dia bila dia dah sideways pun sideways kita tak kita tak ada dalam market lah kan. Ha, kita duduk tepi. Ha. So dia MACD ni dia tak berapa nak function lah kalau dalam keadaan sideways sebab kalau bila tengok sideways kan dia flat macam ni kan dia tak generate apa-apa signal kan macam tadi di crossing kita tak nampak eh dia nak cross ke apa sebab sideways kan ha. tapi kalau kata dia ada buat kenaikan ke apa macam kat sini ada kenaikan ada sikit kenaikan dia buat kat sini ha. dia ada crossing cuma ni crossing ni tak strong lah sebab apa sebab dia berada di bawah paras kosong ha. kalau kata macam kat bawah kat sini permulaan ni crossing dekat atas kawasan kosong dia boleh pergi ada kekuatan MACD line biru dan merah ada makna ke cikgu? Okay. line merah ke biru ke kan itu sebenarnya setting dekat ni je tapi yang kita kita boleh sekali baca sekali kalau katalah kita tak tahu macam sekarang ni saya tak saya tak tahu Uh, yang biru ni yang laju ke yang perlahan ke kan ha, tak tahu, tak tahu definisi dia tapi daripada segi penglihatan saya saya tahulah yang biru ni adalah garisan yang lebih laju daripada garisan yang uh, merah tu, merah ke merah ke orange, ha, sebab uh, apabila harga melakukan kenaikan tu kan ha, dia pun ikut laju ke atas ni, tapi bila harga mula menurun dia start turn dulu. Ha, so yang biru ni dia lebih sensitif. Dia lebih sensitif daripada yang daripada yang merah ni lah. Ha. Ni pembacaan basic lah. Sebab banyak lagi pentas saya kan katalah uh, itu dah lebih daripada apa bila kata kata dah dah lama trading kan mungkin dia akan kata oh ini ni crossing macam ni tak cantik lah kan sebab dia crossing tak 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 sharp ke apa kan dia mendata macam ni kan so tak strong kan tapi itu itu masing-masing kan -masing lah. tapi paling senang tadi okay crossing first first thing first kita tengok line ni apa semua ni line dekat atas kosong ke bawah kosong atas kosong kita nak atas kosong okay? ha, kita nak atas kosong crossing semua atas kosong harga bermain di atas garisan kosong sebab atas kosong ni kawasan bullish bawah kosong, bawah kosong kawasan bearish ha so kita nak perhatikan bila di atas saja Okay. terima kasih habis so kita boleh masuk kepada bahagian Q&A nak tengok live chat ke apa kan ha. kita boleh tengok sekarang so any questions apa maksud apa makna close kosong close kosong garisan kosong kat tengah ni bacaan ni Ni. Itu ke yang tuan tanya? Oh, close 9 okey. Close tu maksud close tu adalah data yang diam diam. Okey, macam moving average kan moving average formula dia dia ambil closing price untuk a uh, untuk dia ambil closing price lah. Ha depends 9 kalau kita kita ambil 9 maksudnya closing price untuk 9 hari yang sekarang ni. Okey. Kalau kita kita ambil 10, kita ambil closing price uh, 10 hari uh, yang paling sekarang ni. Boleh tak macam tu? Okey tak? Faham tak? Ke saya tak tak jelas. So close 9 tu dia ambil 9 hari lah. closing, closing price jadi kita boleh ubah-ubah je kadang, kadang kita nak kalau nak main-main dengan indikator tu kan. Eh. Nampak tak saya punya saya punya trading view eh. Nampak tak? Ke tak nampak? Saya tak share. Okey, kalau saya share dah okey tu nampak lah kan. Jadi, so kita buka. Petunjuk. Ah macam petunjuk tadi. Kita nak tengok apa RSI. Relative strength index. Apa lagi ada? Stochastic. Apa lagi? MACD. Tiga ni yang common eh, yang selalu orang pakai. Okay, uh, kalau nak scalping, oscillator apa yang sesuai digunakan? Okay, scalping merujuk pada kita nak create jangka masa pendek lah kan ha, jangka masa pendek tapi ha, depend juga kepada instrumen kan kata lah kata SPO kan sebab apa SPO SPO sebab dia lagi volatile kalau tengok saham bursa sekarang nak scalping tak boleh lah kan sebab <laughs> sebab trend dia tak ada trend dia bearish kan so tak boleh nak buat apa so kalau katalah kita buka uh, cuba kita tengok Pukul oil, from all tak boleh nak main short kan tak boleh nak main tengok daily chart dia bukan macam saham kan so kita tengok 30 minit punya movement macam mana sesuai ke tidak tapi saya tak tahulah macam mana kan tak tahulah kesesuaian sesetengah indikator ni dekat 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 instrumen tu sebab saya tak, tak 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 tak, tak ni kan tak tak trade <laughs> CPO ni kan tapi kita cuba tengok macam mana sebab ramai juga yang saya kenal-kenal kan Kenalan-kenalan saya, dia orang suka pakai uh, naked chat lah ha, Tapi tak tahulah kalau dia, dia orang dah ditampak Ichimoku ke kan ha, RSI kan, ikut rencah masing-masing uh, -masing. But then say lah, sekarang ni kita nak scalping kan Kita nak scalping put palm oil Sebab apa, kalau macam ni ranging market lah, ni tak boleh nak scalping lah Kalau market ranging macam ni Candle kecil ni kita buka 5 minit lah 1 minit dah Boleh tak? Scalping Scalping 2 tick, 1 tick, 2 tick gitu uh, Tapi basically kalau macam ni Most 2 sideways kan, but then uh, Cuba kita tengok RSI So first thing first kita kena establish dulu, kita tahu trend Uh, menaik ke menurun kan so kena tengok time besar lah kejap eh loading so SCPO dan seminggu ni keja dalam kejatuhan Okey, sekarang dah dekat dengan paras support Okey trend dia menurun. So kalau trend menurun kita lebih nak kepada short lah kan? Nak kepada short daripada long lah sebab takut direction salah ke apa kan. but then kalau kita dah buka timeframe 5 minutes ni kita tak ada risau lah sebab kita punya apa? Kita punya risk kita contain dalam timeframe ni. Ha kita tak ada nak long apa kan. Cuma boleh ke tidak? Ha, tengok kalau macam ni kan dia kecil-kecil gini, kecil-kecil anak gini, tak boleh lah ha, Susah lah. kena tengok, dia market, kalau market tengah trending tu sedang senang ha, nak buat Kita trade, kalau kita nak trade kan, kita Kita trade bukan ikut Kita power tidak kan, kita kena ikut tengok market tu Bagi chance kita atau tidak kan Ha, bagi chance kat kita atau tidak. Ah ha, saya katalah ni. Okey ni boleh kita kata, saya katakan ni uh, kita sedang ke dalam sideway kan ya. Okey cuma kita buat garisan sideway range sekian sekian 57415856. 5856 so banyak kan range besar ni besar besar bas ni range dia kan kalau <laughs> takkan nak sikit-sikit tu memang boleh sangat tangkap So, kita tengok. Bearish, air oversold, dan naik kawasan atas ni. Okay, first thing, first move ni kita sedia. Bila dalam first, first thing tu kita tak, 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 dapat tangkap. Ah, ha, sebab uh, tak apa-apa tak apa. Tapi dalam kat sini kita nampak lah. Bila dalam bearish, kami support. Oversold. Okay. Naik, turun. So, bila dia turun kat sini, Uh. Okay Okey, tu? Tak dengar suara Mute eh Okay. Baru terputus, baru terputus ke dah lama terputus? Baru terputus. Okey, sorry sorry. Mhm. Okey, saya boleh uh, boleh share apa? Share slide balik. Okey, saya uh, ya yeah, ya,까 yeah. 와. Oh, wow. Just screen. Tak <laughs> apa, tak apa mungkin sebab internet problem tadi. Ah itulah. Okey. Hi guys semua. <laughs> Ter terputus pula kan ha. So kat sini kita nampak ah. Uh, nampak eh. Uh, Okey, soalan bolehkah kita menggabungkan ketiga-tiga jenis a uh, indikator? Okey. Sebenarnya kalau nak gabungkan kan dia dah jadi macam tak function redundant sebab bacaan lebih kurang sama. Uh, Tapi kita kalau kita nak nak gabungkan kan, kalau kita nak gabungkan uh, kita ambil yang berbeza. Macam contoh kan, kalau kata kita nak gabungkan uh, MACD dengan stokastik kan uh, itu Okey juga. Ha, sebab apa? Sebab kalau MACD ni dia boleh tunjukkan kita dalam keadaan bullish ke bearish. Ah ha, sebab katalah macam sekarang ni kita tengok. Kalau MACD dia, dia bacaan MACD tu di bawah garisan kosong. So dia dalam keadaan bearish kan? Ah ha, lepas ni sideways. Ah ha, itu satu. Kita nak tahu trend, tengok MACD. Lepas tu kalau kita nak tahu oversold overbought tu, ha, kita boleh pakai stochastic ataupun RSI. Ha, kalau nak gabungkan RSI dengan stokastik mungkin tak tak function lah sebab apa sebab dua-dua ni function dia sama nak tunjuk overbought oversold. Okey. Ha, mungkin beli dua MACD stokastik ha, MACD dengan stokastik ataupun MACD dengan RSI sebab fungsi dia berbeza. Ha, MACD ni dia boleh tunjuk kita kat dalam bullish zone ke bearish zone ke apa kan. Ha, dan stokastik atau RSI tunjuk oversold overbought. Ha, macam ni stokastik small time frame kan eh? time frame nak scalping tadi kawan kita nak scalping usul naik turun jatuh balik kawasan support masuk kawasan oversold long jatuh balik sini long lagi sampai atas ni dah masuk kawasan oversold eh overbought dah masuk kawasan overbought resistance sebelum ni bolehlah short kan okay. sell bye sell, buy, sell. ah ha, kan? Sell, buy, buy. Ha, gitulah. Ha, dia pecah. Lepas tu dia pecah kawasan ranging sideway ni kan. Ha, pecah ke bawah. Ha, memang ni lah kan keadaan. Macam bacaan dia? Memang oversold lah kan. Pecah support. Ha, badan kita kena tahu. Tadi kita dah first thing first yang kita kena fokus adalah the, dengan dengan apa ni dengan Uh, trend kan ni trend bearish so kita probably kita long lagi lah uh, kan bila kita nak long eh long lagi ya Allah sebalik huh. kita nak short lagi lah sebab dia jatuh kan uh, dia jatuh kan dia jatuh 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 kan kita nak short lah uh, tapi kalau kata kita guna stochastic ni kalau MSD tunduk, tunjuk bacaan dalam, sekarang dalam kawasan bearish kan so probability untuk short tu lebih bagus, bagus lah daripada kita long sebab kalau kita long nanti naik lah kan tengok ni bacaan pun ada buat kenaikan over over overbought kawasan overbought badan bacaan sideways je sebenarnya. So dia membantu juga. Ha kalau dalam sekatan sideways tadi banyak kita berdapat dapat signal jual beli jual beli kan. Ha, tapi bila ha, bila tengah trending tengah sedap jatuh macam ni Atau tengah sedap naik kan. Ha mungkin nak guna stochastic tu tak berapa nak function Kita nak tengok ada ada divergence sama kita boleh tengok nak buat divergence ah ha, satu kita fokus kepada MACD ataupun saat cegi lah. Okay, kalau chart mana ni di bearish ke in, ke in the futures? Ya, macam mana tu? Jadi bila kita tengok chart macam ni, apakah kita boleh buat conclusion daripada tiga indikator ni? Untuk future trading kita beli ke ke kita jual? Future trading maksudnya uh, instrument futures ke uh, kita uh, ke trade di masa hadapan? Ah, uh, tu tak jelas Oh, okay. Nak buy ke long kan? Nak buy ke short kan? Tak tahu lah. Ni kira sebagai... <laughs> ni sebab saya masih saham kan? Bukan, bukan CPO kan? <laughs> Suggestion buy and sell ke kan? tak kan? Tak ke? Kan? Ah but then, kalau... Kalau tengok keadaan kan? Kalau ya, tengok keadaan, dia dah masuk dalam kawasan uh, oversold lah. Kan? Kita tengok kawasan mungkin saya salah lah sebab saya bukan sifu CPO kan <laughs> ha, kita, kita, saya just cerita apa yang saya nampak kat sini ok kawasan dah masuk kawasan bearish histogram pun tapi histogram dia dia peaking sikit lah kat sini dia jadi kalau tengok kan jap. kan histogram dia dia akan bila dia nak bertukar trend kan dia akan sampai satu tahap lepas tu dia tukar jadi pink macam ni kan ada orang cara bacaan dia gitu lah kan? dia start tukar tu dia, dia start tukar position dia Kata ni short, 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 Bila dah nampak tukar jadi pink ni dah start long. ah but then, mungkin tak kuat kan. sebab sini tengok. Sebab lagi satu nak long, ke satu lagi sebab nak long. Sebab sini kawasan support. Ah tapi ni kalau kita tengok ni, support macam dah pecah, dah pecah belum. tengah market, tengah buka. <laughs> market on <owner>. ni. <laughs> Nanti orang beli, jual ke beli ikut saya pula. Bahaya ni. Kan? Ah, ha. Tapi apa yang kita nampak eh? Apa yang kita nampak sekarang ni adalah okey candle, candle. Candle ada candle rejection eh. Ada rejection candle. Nampak eh hammer dekat support. Ha, kan? So kalau nak pakai daily candle untuk jual beli kat futures ni memang tak function lah. kita tengok time frame lagi kecil lah. tengok kecilnya sebenarnya dalam keadaan sideway eh. Boleh makan tak range dia tu? Range dia kecil-kecil juga. range dia kecil je. Ah, volume tak tahu boleh pakai ke tak. Pakai kot. Entah. Tak tengok CPU. Oh. <laughs> ah ha, okey. Structure kalau dalam ni structure kita tengoklah eh. Structure dia macam mana? Terang naik, turun, naik, turun. Ah, sekarang kat tengah-tengah. So kita nak tengok dulu. Dia test kat atas ni macam mana kan? Kalau tengok bacaan MACD uh, Dia sideway ni Tengok eh. dia punya histogram flat Bacaan dia pun flat Badan dia dalam kawasan bullish Sebab trend dia tengah trending upward kan Bacaan stochastic pun dalam kawasan positif Ke atas RSI pun atas 50 So dalam keadaan bullish Cuma bullish tapi masalah hari sekarang ni bullish dia dekat dia dekat tengah-tengah semua dia ni main. Ha, so kita pun 50-50 lah. Ha. Sebab kalau kata nak ha, tapi tengok juga range dia eh. Ha, boleh jadi kalau daripada sini tengok range dia banyak tak range dia. 5 4 5 6 5 4, 7, 4. Ha, kalau nak scalping tu ha, ada lah kan sikit kan ada 9 9 tick kan dalam 9 tick ah tak banyak so tak besar kalau shot macam mana ha, so, tu tapi ini semua kita dah bila dah bila dah bila dah dalam trading macam ni kan kita nak kena kena banyak lagi faktor lain lah kita kena establish yang paling basic tadi lah trend, support, resistance tu ah. tu so, kena tahu dulu Ah, but then bacaan daripada segi is oscillator menunjukkan bacaan positif. Uh, Oscillator basically positif lah sekarang. Uh, kalau tengok saham eh. <laughs> saham apa eh? Kita buka indeks lah. FBM KLCI LCI. FBM KLCI. Ha, LCI. tak pakai, tak payah pakai 5 minit lah eh. Ibu salah 5 minit tak function. Sebab saham kita perlahan, volatility kita tak tak setinggi dalam futures so kita boleh pakai chart daily kan kalau macam ni tengok trend basically kita dalam downtrend lah kan tengok MACD bacaan dah bawah kosong so bolehlah kita take five duluan sebab kalau kita nak trade dalam keadaan selamat bila dah naik atas kosong ni untuk confirmation lambat tak apa asalkan selamat macam buat kereta kan ha indikator stochastic timeframe mana lebih ideal? Ha, itu kita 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 tengok tadi tu. Tengok instrumen apa kita pakai kan? Ah. Ha, apa kita pakai? Kalau macam orang trade futures, ke apa dia orang pakai biasa pakai minute chart kan. So pakai minute chart. Kalau saham kita boleh pakai daily chart. Ha daily chart, weekly chart kan. So kita pakai weekly dengan daily chart. Kalau nak pakai timeframe kecil tak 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 ni kata tak jadi. Sapu so, kau energy eh? Dia, dia tengok eh Kalau sekarang macam saham Sapura ni kan Range pergerakan dia kecil Ini bukan suggestion by ourselves Ini kita just, saya buat, just buat pembacaan tunjuk eh Tengok Harga saham dia bergerak macam mana Satu, satu bit Naik tu naik turun naik So ni kita panggil dalam bahasa saham Kita panggil sikat kutu eh Macam sikat kutu lah Kan okay. Range macam ni tak ada pergerakan Dia sideways, Tapi tak ada range So macam mana kita nak trade tu? Takkan nak lah. kat sini kita nak buy, sell, buy, sell. Kita tak boleh pun nak buat macam tu sebab bila masuk dunia sebenar, bila nak tekan buy, sell tu, tak boleh jual pun harga yang kita nak jual. Ha. Jual at loss lah. Kita beli 5, 55, kita beli pada harga 4 sen. Nak jual 4, 4 setengah sen ni tak dapat ni. Ha. Nak jual nak jual balik pada 3.5 setengah boleh. Ha, so rugi je lah, kan. So kalau ranging macam ni tak tak bagus. Ni kalau macam dalam CPO tadi kan, dia ada range besar kan. Besar-besar bas -besar macam tu okey. Ha, kalau kecil ikan bilis gini tak payahlah. Tak function. Stochastic ke apa semua tak, tak ni. Sebab ni first kali ha. Back to basic. Trend. Ha, ni trend dia apa? Ha, trend apa kan? Kalau trend gini tak payah kan? Ha. Trend sideway macam ni tak boleh. Tak boleh buat apa. Kalau trading better to stay aside tapi kalau untuk investing is it better time to enter? ah, okey. Okey. ah, ini pun saya terfikir juga kan sebab kalau dalam keadaan sekarang ni kan orang kebanyakannya pesimistik lah kan dalam dengan tengok keadaan inflasi meningkat, kos harga hidup meningkat kan. Orang ah, nak jimat duit apa semua macam-macam lah. Ah. Itu kat luar lah tapi kalau tengok kat Malaysia tengok data CPI uh, confidence meningkat eh data data daripada uh, uh, Department of Statistics menunjukkan orang Malaysia banyak membeli barang sekarang ni sebenarnya <laughs> uh, tak tahu lah, mungkin sebab sebab uh, kita punya government dia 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 jaga harga minyak tu kan uh, so harga tak tak meroket sangatlah uh, ada ada cushion lagi kan okay. tapi on trading on trading ada dua sebab satu sebab kita takut kan ha, satu kita takut dengan inflasi apa ni peperangan semua ni kan ada sesetengah orang yang bermazhab okey inilah masanya untuk kita mencari saham-saham yang berkualiti eh saham-saham berkualiti maksudnya -maksud saham berkualiti tu kita tengoklah dia punya company tu best paling basic dia masih uh, company tu buat duit ke tidak ha, company tu buat duit ke tidak ha, kan ini kita boleh cek lah dekat ah tepatnya website macam Malaysian Stock B ataupun ah uh, KLSE screener ke kan nah, kita tengok kita tengok kat situ saham tu dibuat duit ke tidak so bila buat duit okey bila buat duit maksudnya saham tu boleh sustain ha, cuma dia dia quarter to quarter pun tak ada banyak perubahan kan mungkin ada profit meningkat tapi disebabkan um, market bearish orang menjual so harga saham dia jatuh nah ha, itu itu peluang untuk kita membeli ah ha. Okey, tapi ini itu satu pandangan lah. Ha, kita boleh gunakan macam-macam strategi lah. Ha, kita nak cari counter DV high dividend punya jenis counter dividend ke, counter ataupun kita nak buat dollar cost averaging ke kan. Ha, tak ada masalah. Ha, tapi satu lagi side daripada sudut lagi satu pandangan, ada orang juga dia nak buat short term trading. Ha, sebab apa? Okey, logik setiap hari ada tak saham yang naik? Okay, kita tengok Uh, penyaring saham eh. Kita cari saham yang naik lebih daripada 3% hari ni. Ada tak? Saipak naik 19%. Gamuda naik 5 5%, DNO naik 4%. Top Glove 3%. So ada juga saham-saham yang naik a uh, banyak kenaikan ni kan. Macam Saipak. Banyak naik ni. Tapi trend tu lah, hari ni tak tahu kenapa dia naik and ada news ke apa kan tu boleh check later lah ha, nak tunjuk hari-hari ada saja saham naik semalam pun sama ada juga saham yang naik so bagi orang-orang yang berpandangan sebegini ha, dia tak kisah dia tak kisah market ni nak lipat macam mana sebab dia tahu hari-hari ada saham naik cumanya cabaran dia adalah dapat tak dia nak tangkap saham yang naik tu ha, Dapat tak dia nak tangkap saham yang nak naik tu? Ha, Sehingga muda tu kan? Hari ni naik 5%. Banyak ni. 20 sen eh. 20 sen. Ha, kalau kita buka 30 minit swing chart, macam mana naik dia tu? Ha, last minute tadi volume spiking 3% eh. Minit 30 minit terakhir. Ha. Tapi kalau ikut bacaan apa ni? Kita tengok MACD eh. MACD masih lagi dalam keadaan bearish ya okay, masih kat bawah Stochastic spiking macam ni memang dah akan spike ah <laughs> dah akan spike ah ah but then itulah cabaran dia kat orang-orang yang short term trading tu dia dapat tak tangkap ni ah so kalau nak tangkap ni kena memahati market lah Ha kena tengok market trade monitor tu betul-betul kan Kena memang kadar, kena hadap lah Mampu tak kita nak hadap market dalam masa sekarang ni Ha itu persoalan saya Ha <laughs> boleh tak kan Kita tengok merah kan kan Ruk macam ni kan Tengok market kan Ha tertidur ke tidak kan ha, Macam mana Mampu tak Ha ataupun kita ada pakai apa Alert function ke apa kan Nak, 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 nak tunjukkan ada volume spiking ni kan So kita boleh selit Sikit kan ha selit sikit scalping. So untuk itu lah jawapan saya kan. Better nak invest ataupun tak invest kan. Sebab ada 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 orang dia suka short term trading. In out, dia dah untung sikit dia caw. Tapi kalau untuk investor sekarang ni saya boleh boleh saya katakan juga ah uh, inilah masanya kan. Kalau katalah kita kenal figura-figura uh, uh, dalam dunia trading macam Peter Lynch kan uh, Contoh eh. Kita kita kalau kita nak approach market ni kan, kita nak approach macam bukan kita macam nak pergi ke butik Gucci, butik LV ke kan kita nak cari mana paling mana paling smart ke kan, bukan. Kita kalau kita dalam keadaan market yang sekarang ni, kita tengok saham ni kita kena tengok macam kita pergi sogo. kita tengok mana yang diskaun. mana yang bagi diskaun paling best. Ha, kan? Ha, so, kalau kita pergi Sogo tak ada diskaun, kita nak beli tak? Tak beli lah ya, sebab kita tahu kan harga diskaun walaupun ah, uh, diskaun tu <laughs> uh, marketing target kan. But then, kalau konsepnya gitulah kita pergi pasar ke apa, kita nak cari mana yang ada bagi diskaun. Oh, susu Tesco hari ni diskaun RM1 kan. Ha, beli lah. Ya. Daripada beli Dust Lady ni, baik beli susu Tesco ni. Ha, kan? Sebab ada diskaun RM1. Ha, saham pun sama. Saham-saham ni semua berkualiti ni. Earning okay market share okey. Ha, cumanya itulah market bearish. Harga pun turun. Tak apalah EPS dia pun akan turun. Ha, so kita tengoklah PE ratio dia macam mana. Kalau dulu sebelum ni macam saham-saham semi pun Sebelum-sebelum ni uh, dia dalam keadaan uh, apa PE tinggi sangat. Ha, sekarang ni banyak dah jatuh kan. Ha, kalau tengok Nasdaq ke indeks teknologi ke dah jatuh berapa banyak persen kan. Ha, kita tengok. Ha, tak, kalau nak cakap pasal Indikator dengan Dengan ni memang keadaan semua Bearish lah kan ha -ha. Teknologi Index ha, Bursa Malaysia teknologi contoh ha, Kalau tengok ni, kita tengok lah Trend ha, Bearish lah kan, ha, obvious lah High Lower high Lower low, lower high, lower low Lower high hulu kat sini tapi nampak ada basing dekat sini kan but then ha itulah market ada improve kan ha, tak tahu lagi sekarang dah ada dekat dekat pagar support ha. so mungkin adakah kita nak next week kita nak beli ke tak beli candle pun last minute tadi buat apa macam ni kan macam hammer kan eh? ha. harga semua dah MACD tak payah cakap lah MACD memang bearish lah ha. stokastik memang dah masuk kawasan oversold Ha, but then kita tengok eh, ha, bila dalam keadaan trending gini. nah ha, ni oversold lagi tu. Ni oversold lagi. Ni oversold lagi. Hari ni oversold lagi. Ha. ha. so mana satu yang discount dia kan. Ha, kita nak tangkap ya, itu cabaran kita sekarang ni. Ha. Ha, ha. kalau kita nak cabaran, kita tunggu lah ha, market structure improve. Ha, kata ni kat sekarang kat support. Kat support. Kat support. Okay fine. Turun naik, turun naik. Ha, kita nak, Naik, turun, naik ha. Kita nak, nak cari ini lah. Structure ha. Sebab buat market Bursa kita boleh buat Kita boleh buat satu je kan ha. Dari sini segi, segi indicator pun Ada divergence tak kita nampak Tak ada Semua confluence ha. Cuma mungkin tadi kata-katalah Kita tengok saham-saham yang berkualiti tu kan ha. Mungkin kita nak Chip in sikit kan ha. Bulan ni masuk lah sikit Bulan depan dapat gaji Chip in lagi sikit je kan Ha tak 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 tak, tak takut dah nak kumpul saham-saham ni sebab sebab itulah sebab kita kaji fundamental dia apa kan ha ha bukan secara oscillator ha ini yang kita nampak semua dah masuk kawasan oversold Badan then oversold boleh become more oversold ha, sebab trend masih lagi bearish tak ada tanda reversal ke apa ha okey ada apa-apa lagi soalan Sempat tak? 949 ada lagi 10 minit. Kan okay, Syas? Sempat. Ha, sempat. Lagi 5 minit sentulah. Hmm, 5 minit pun boleh, hmm, lagi 7 boleh. minit pun hmm. boleh. Ha. Macam mana? So indicator itu. Kita first kan kind dia of averages kan. Macam ni averages ada nampak tak ada nah, semua confirm kan. Cuma ada, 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 tak? cuba tengok balik sini. So siapa yang masih tak faham lagi atau ada apa-apa yang nak tanya gunakanlah masa yang ada untuk memberi soalan kepada Cik Ali Fudin kita. Oh, ah, ni bukan ada. senang eh. Ha, ah, bukan senang kita nak dapat uh, peluang macam ni. Ada divergence tapi tak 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 ni lah. Tak that's strong, tak strong sebab so, harga flat. Harga flat. Okay, saya naik tapi tak ni tak tak strong lah dia kalau harga RSI meningkat uh, Okay, ni ada soalan daripada Encik Ilman ni. Dia tanya pasal DNEX dan BDB. Stock DNEX dan BDB. Not stocks. Okay. Eh, index patutlah. Okay, alright. So, buang lah satu. Uh, buang RSI ke nak buang stokastik. Tak kisah. Biar je lah. Mod di screen kan. Okay, first thing first, tengok, establish trend Trend macam mana, dah break support Itu ada support around 93 cent itu dah break, okay Candle hari ni kecil Tapi volume quite, quite big ya eh. So sekarang ni dah sampai kat paras Support juga ni Sebab based on previous punya high kan sini, high High sebelum ni High, high Sebelum ni high Sebab tu ada rejection sikit kat sini so kawasan pula dah betul betul over oversold kan oversold oversold so boleh kalau nak tengok boleh boleh tengok lah ha, boleh tengok but then kena bear in mind harga dalam keadaan trend masih lagi bearish Cuma mungkin ada peluang lah cumanya itulah kan dari satu kena tengok kena, kalau dah biasa dengan saham Index ni dia punya range pergerakan dia pun tak besar biasa eh. Eh, cuba tengok candle dia. Candle besar dia dengan candle kecil dia. Mana lagi banyak? Candle besar ke candle kecil? Ha. Kalau kalau dia biasa main saham ni gitulah. Dia ada perangai setiap counter ada perangai masing-masing. BDB, BDB saham. Ah, ni biasa Bina Darul Aman. Kan. ha, so macam tu lah sama juga. Ini pun dalam keadaan bearish. Cuma dah sampai dah sampai base ke belum kan? Kalau tengok ni ada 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 divergence eh. Lah. Ada divergence sebab uh, bacaan MACD uh, meningkat tapi harga makin jatuh. Uh, so penurunan ni mungkin dia akan dia ada kelemahan lah Ha, so mungkin dia akan buat sideway balik kan nak Sideway dulu apa kan ha. Stochastic memang ni lah Flat lah RSI pun sama Oversold Cuma MACD ni dah, dah tunjuk Ada weakness dalam penurunan harga ni Padahal kalau nak trade counter ni pun Sama juga Tengok range harga pergerakan dia Satu sen, tiga sen Satu setengah sen kan ha, Tak banyak So macam tadi tu lah BDB BDB okey tak counter derivative Segi fundamental semua okey ke tidak eh, Mungkin kita nak kita nak parking ke apa kan Aku tengok daripada segi support resistance structure Harga dah kat mana sekarang ni Mungkin boleh pergi cari lagi support kat bawah kan Ni dah dekat lah ni Ni dah kawasan support juga Tapi mungkin boleh cari support baru ni nah, Tapi kita dah nampak tadi kan Ada, ada divergence sikit Uh, oscillator ni ada ketepatan ke tuan? Uh, tuan tak dia tak sure lah. Ha, tak sure. Mungkin ada ada analis ke yang buat kan. But then pada saya, pada pendapat saya dia oscillate oscillator satu dia tengok lah Kena tengok. Uh, okay. first kali kita kena buat uji kaji juga kan kalau nak kena ambil data juga. Uh, tapi kalau nak kata kalau market tu overbought, oversold tu Dia akan follow ha, Sebab dia ikut price movement sebenarnya ha, Dia ikut price movement Cuma ketepatan Ketepatan tu tuan ha, Tak boleh nak kata Kita tak boleh kata tepat-tepat Sebab oscillator ni dia bersifat Dia bagi kita signal Okay Dia bagi kita signal Dia bagi signal Dia bukan confirmation Dia bagi kita signal Kalau digabungkan dengan moving average Okay ke tuan? Okay Boleh sebab moving average ni dia bersifat uh, trend following. Okay, dia kita nak kita confirm trend. Lagi satu uh, moving average ni dia perlahan. Okay, dia perlahan. So moving average boleh dijadikan sebagai confirmation. Uh, stoka, RSI uh, Atau ataupun MACD ni boleh digunakan sebagai uh, signal lah uh, sebab kita boleh nampak oversold, overbought, divergence kan kat situ kat dekat oscillator uh, tapi confirmation mungkin kita nak tunggu oh MA uh, 9 ni cost MA20. Ah ha, ni dah betul-betul strong kan. Ah ha, MA ni dah cost top MA200. Baru betul strong. Tak ada masalah. Kalau gunakan HA time frame apa yang ideal? HA tu apa? Jap, HA tu apa? Hmm. HA Ashi. Allah Akbar. Sorry, sorry, sorry. Haikan Ashi. Icon IC kita basically kita pakai untuk tengok trend lah kan Ni macam dia macam Moku juga kan Function dia sekali pandang je kan Tengok hijau kan? Hijau naik, ok beli Merah, turun Duduk tepi ha, Ni kita tengok merah kan, ha, duduk tepi <laughs> ya, Trend tak cantik lagi lah Ni trend tak ok lagi lah okay? ha, So sama juga macam moving average tadi lah Function dia kan ha, Satu uh, Ni nak tengok trend Ha, nak tengok trend. Okey, trend bearish. Okey, duduk tepi. RSI ada a uh, stochastic ada ada bagi signal pembelian ke tidak? Ha, belum ada lagi. Ha, belum ada lagi. Tak ada. Ha, so duduk tepi dulu. Ha. Signal pembelian tak ada lagi. Kalau kata kata tadi kita kata nak kata ada divergence ke apa tadi kan, tapi keadaan masih lagi tak improve kan. Kalau kata divergence kan, uh, MACD ni buat divergence. Lagi cantik kalau kata di divergence ni naik ni kan. Ah ha, sampai atas ni. Sampai dia cross up balik atas kosong ni. Atas line kosong. Ni cantik. Ha, tapi as long as di bawah macam ni, masih tak steady. Dalam mana sini, which is the signal line merah ke yang ni. Okay. Kalau tak tak sure kan, ya, kita buka lah kan. Ha. Kita buka lah. Ha, MACD line, isyarat. Ha, isyarat. Isyarat yang kalau kan. MACD, yang garis biru. Okey. MACD ni dia akan turn lagi awal. MACD lain sebab dia ambil data yang lebih sensitif tu dia dia akan turn lagi awal daripada signal line ni. So, MACD signal line top cross. So so tak kalau tak tak sure kan keliru. Masa satu line mana satu line ni kan. sekali kita sekali pandang kan kita boleh tengok ah mana yang cross mana dulu. Ha, sebab biasa yang yang sensitif kan right? yang lebih sensitif dia akan cross down cross up dulu ha uh, yang yang slow tu okey alamak which indicator can we combine okey ni dah jawab tadi kan ha uh, kita nak gabungkan yang slow dengan yang laju MACD stochastic MACD RSI uh, moving average Uh, dengan stokastik uh, macam tu pun boleh uh, moving average MACD boleh oscillator effective range bound yes uh, oscillator dalam range bound function uh, tapi range tu kena ada lah uh, kalau macam sapura tadi range dia satu satu sen satu, satu tik, satu tik uh, itu tak boleh lah dia kalau macam tadi macam kalau dalam uh, FCPO kan FCPO range dia ada 10 20 Tik kan 10 20 tip ha, uh, dalam time frame 5 minit tadi kan itu kita boleh buat duit kan uh, itu boleh itu kita boleh pakai uh, tengok instrumen tengok size size uh, range dia tu okey okey syas okey terima kasih Cik Arifudin di atas perkongsian boleh share uh, share screen ah boleh boleh sure sure okey kita dah berada apa di penghujung webinar. So izinkan think can share share screen just dulu eh. So terima kasih semua eh. <laughs> Maaf lah kalau terkasar bahasa kan. Well. Eh, kenapa dekat ke sini? Okay. Okey, terima kasih semua di atas uh, apa? Uh, di atas uh, anda punya participation. Uh, di atas apa nak cakap ya? Yeah? Penyertaan. ah, penyertaan. Ya, yeah, betul. Ah, kehadiran anda Kehadaan semua. Okey. Ah, uh, dan terima kasih juga Tuan Syarif Fudin uh, di atas perkongsian. So, kenapa Syaz punya screen punya button? Sekejap eh. Okay.